Kunci tak boleh buka. Tak boleh. Tak payah lah tu. Ini turun. Satu. Bimbing dalam kereta pun saya ingat sudah masuk air lah bang. Kurang dah sini, kurang dah. Bimbing kereta dalam pun sudah masuk air. Ha, itu, itu, itu boleh buka. Ya, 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 ya. Ya, ya. Orang sudah tahu masuk saja apa yuk.